DamnTeooo pun takpe pun nak tendal lah. Allah, bom patah balik. Tak maaf kawan. It's okay boss, I know where you. Meet dua. Come boss. I got one. Nice skin. One more coming. Thank you boss. One is. Okay, I'm planting the bomb. You can't respawn. Respawn eh. Tu nak kau. Guys. Ice man. Satu G. Headshot. Respawn down. Should be clear. Oh, semua black. Small, go go. Only for you. I small can set already. Dalam ilong aja. Can set boss. Ni ada mid. Dekat air. Dia. Ah, ini boss. Dah. Dalam air ya. Mary. Wow. No kiss sikit hari yang main bertiga dia eh. Wow. Play 3. Oh. Drop push speed lah. Apa ni? Drop push speed. Ada dua. Baik bos. Aku set boss. Apa boss? Boss. Nampak lah, nampak kira dan tengok. Eh, tunnel. Dalam A long lah. Okay. Noted. Oh, lomak. Datang eh. Lagi satu sama juga. Okay, noted. Alah. Terkotak. Mid 2 pushing eh. Okay. Thank you. Ada yeah, backstep lah. Ella tu. B square satu lah. Okay. Dead. Dekat L ni. Nah, L. Tak aku satu. Ya. Yeah. Allah. Oh dia aku last. So L lah? Tak. Tapi dia keluar dekat tepi aku ni. Tapi tak L. Tepi. Nabo miss. DamnTeooo ni bagus lah. Oh, pretty. Ya, L ada ya, L. Ini satu ni? Double door ada. Okay. Stokin! Apa je? Apa ni?
tai. Aku pergi. Satu lepas eh. Dua. Tak satu je. Alah, kat box. Dia masuk eh, dia masuk dalam, Masuk dalam. Didi tu, Didi. Didi, di kanan kau ni. Tibet sini, dia tibet aku tadi. Tibet. Dia tibet aku. Dalam ni. Ya ke? Tak tahu, nampak kau spam? Tak lah, free fire je. Oh. Sekejap aku tengok korang. Hey, bukan aku spam. Free fire eh. Tengok. Sekejap ni tak tahu bos. Aku beritahu dia. Kod. Dah. Ah, di bawah, bawah kill, Dalam L eh? Ah, ya. Eh, dua kali tag eh? Haa. Intang.